Retailer seperti saya dan anda semua, ini adalah peluang kita untuk janakan kewangan kita. Selamat datang ke Sembang Kripto. Untuk edisi kali ini, kita akan kongsikan tentang hala tuju Bitcoin. Sekarang ni, Bitcoin masih lagi dalam fasa retest. Sama ada Bitcoin akan naik atas, bull run, membuat all-time high baru, ataupun Bitcoin akan jatuh ke bawah dan teruskan perjalanan Bitcoin dalam fasa bear market. Kalau kita lihat dari segi short term, Bitcoin masih lagi dalam fasa bear dan Bitcoin masih tengah retest. Tapi in term of long term, dalam masa bulan Mac dan April dan bulan Mei, apakah perjalanan Bitcoin yang akan kita lihat? Hari ini saya akan kupas berkaitan dengan hala tuju Bitcoin. Hala tuju Bitcoin ada dua possibility. Senario yang pertama, Bitcoin akan pergi ke bull market sampai bulan Mei. Yang kedua, Bitcoin akan terus perjalanan dalam bear market sehingga mencapai 20 hingga 30 ribu US dollar. Makin jatuhlah harga dia. Untuk senario yang kedua tu saya akan kupas dalam sesi sembang kripto yang lain. Hari ini saya akan kongsikan tentang senario yang pertama. Saya personally lebih cenderung kepada senario yang pertama ini, di mana Bitcoin akan membuat all-time high baru dalam masa 2 bulan, iaitu daripada bulan April dan bulan Mei. Pada bulan Mei, Bitcoin akan membuat all-time high baru. Saya akan kongsikan kepada anda apakah basis dan sebab kenapa Bitcoin ini boleh pergi ke bull run. Jom kita lihat. Untuk hujah yang pertama, kita akan lihat dari segi sejarah. Kita kembali semula kepada sejarah 2017. Untuk kita melihat aspek kripto ini, rule yang pertama adalah kita akan lihat perjalanan Bitcoin kerana Bitcoin ini merupakan satu indikator yang penting. Jika Bitcoin naik, coin-coin lain pun akan naik. Jika Bitcoin turun, coin-coin lain pun akan turun. Kerana tidak ada satu pun coin yang boleh tidak ikut gravity Bitcoin. Semua coin akan ikut gravity Bitcoin setakat hari ini. Oleh sebab itu, kita akan lihat analisis Bitcoin dan kita kembali kepada sejarah Bitcoin. Dari segi analisis yang pertama, saya akan kongsikan dari segi accumulation, trading volume. Kita lihat pada tahun 2017 kat graf di sini, bila mana market kripto mula naik dan kita akan lihat transaction volume dia semakin bertambah. Kerana masa itu ramai orang yang tahu pasal Bitcoin, terkejut harga dah naik banyak. Jadi ramai retailer ataupun investor-investor baru ini bermula untuk membeli Bitcoin pada 2017. Jadi anda melihat volume dia sangat tinggi kat sini. Dan kita lihat pada tahun 2018. Pada tahun 2018 adalah tahun di mana bear market. Selepas Bitcoin all-time high pada tahun 2017, hujung tahun 2017, which is Disember 2017, dan pada tahun 2018, Bitcoin telah memulakan perjalanan Bitcoin dalam bear market. Bila masuk bear market, harga akan turun dan trading value pun akan menurun. Pada tahun 2019, Bitcoin melalui fasa consolidation. Nah, kita lihat trading volume dia agak sedikit meningkat dan lagi tinggi trading volume dia, itu adalah menunjukkan yang Bitcoin telah mencapai all-time high lah pada area ini. Dan bila mana harga jatuh, trading value pun akan berkurang. Jadi semakin kurang investor untuk trading pada masa itu. Next, kita lihat pada tahun 2020 di mana Bitcoin melakukan halving yang ketiga. Nanti saya akan ceritakan lebih detail dalam sembang kripto seterusnya berkaitan tentang halving. Jadi hari ini kita hanya fokus tentang hala tuju dan kita lihat pada tahun 2020 telah berlaku halving ketiga dan kita lihat hampir setahun selepas halving, awal tahun 2021 harga Bitcoin mula naik mencanak. Nampak kat sini transaction volume dia semakin meningkat. Bila mana dia buat all-time high baru pada bulan Mei hari tu 2021, kita lihat transaction volume dia semakin naik dan bila sampai all-time high, ramai investor yang sudah membuat keuntungan menjual hasil Bitcoin dan kita boleh lihat trading volume dia menurun. Dan pada 7 Julai ada satu peristiwa di mana ada satu conference besar-besaran mengenai Bitcoin di mana Elon Musk, Katie Wood dan ramai lagi yang mempunyai pengaruh yang kuat dalam Bitcoin ini membuat satu teleconference online dan selepas pada itu terus Bitcoin naik mencanak dan memulakan perjalanan dia daripada hujung Julai naik, bulan Ogos naik, bulan September dia turun sebab interest rate akan di-revise oleh US dan pelabur ambil keputusan untuk berhati-hati dan menjual. Dan kita melihat transaction dia kurang. Dan bila mana dia buat all-time high baru, kita boleh lihat transaction, trading volume dia semakin bertambah. Jadi kita boleh lihat sini, Oktober dan November. Nampak? Transaction volume dia naik. Dan selepas November dia membuat all-time high baru pada harga 69,000 USDT dan kita boleh lihat harga Bitcoin jatuh meredup, trading volume ini turun. Sekarang ini adalah fasa di mana Bitcoin tengah retest. Bila tengah retest ni dia ada dua possibility, sama ada Bitcoin akan naik atas ataupun Bitcoin akan turun ke bawah. Mari kita lihat analisis yang seterusnya. Yang ni adalah analisis berkaitan dengan crypto market cap. Dan kita lihat crypto punya market cap sekarang ini
all time high berlaku pada November 2021. Kita lihat kat sini. Dan bulan Mei adalah all time high yang sebelum itu. Dan kita boleh lihat dari segi pattern, bulan Mac dia dah start naik dan membuat lagi higher high, higher low, higher high, higher low. Akan buat all time baru sini dan dekat sini bulan Julai ni adalah penghujung accumulation dan masa inilah akan berlakunya retest. Dan pada tahun lepas bulan November, crypto cap telah mencapai all time high baru, which is the highest. Dan anda melihat dia pun membuat penurunan, dan kalau anda lihat pattern sekarang ni dengan pattern pada bulan Julai adalah tidak jauh beza. Jadi apa yang saya ingin maklumkan, anytime soon dalam bulan Mac akan berlakunya satu perubahan drastik, di mana kalau kita ikut pattern ini dan ikut sejarah, kemungkinan besar dia akan membuat perjalanan naik dan menuju ke all time high baru. Berapakah harga all time high baru? Kemungkinan dalam lingkungan 70 hingga 80 ribu USDT. Kita lihat apakah perjalanan Bitcoin. Tapi kita sekarang ni adalah sangat kritikal kerana kita tengah berada di penghujung. Dan yang ketiga, kalau kita lihat dari segi aspek ini, Bitcoin telah mengalami set 5 event. Kat sini retest, bull, all time high baru, betul dia akan berlakunya rejection, retest, all time high baru, new false breakout, betul dia akan buat breakout, betulkan retest. So sekarang ni memang kita berada dalam keadaan retest. Kemungkinan besar akan naik ataupun turun. Tapi disebabkan halving yang ketiga ni yang berlaku pada tahun 2020, kita belum lagi membuat all time high yang betul-betul ultimate all time high. Atas sebab itulah saya cenderung kepada kita akan mencapai all time high yang ultimate tidak lama lagi. Soalan dia, kenapa kita tak capai all time high seperti yang sebelum-sebelum ini? Ini kerana yang masuk dalam kripto ini termasuk negara-negara yang mempunyai kuasa yang besar seperti US, China, Rusia. Jadi negara yang mempunyai kuasa besar ini mempunyai satu kuasa untuk manipulasi fear dan dilema yang membuatkan pelabur-pelabur ni takut exit the market. Dan atas sebab itulah kita masih lagi tak mencapai all time high yang ultimate. Bila mana kita mencapai all time high ultimate ni yang dijangka pada titik ini, masa itulah barunya kita akan masuk dalam fasa bear market. Dijangka bear market akan berlaku tidak sampai setahun. Contoh, kalau apa yang saya cakap ini betul dan menjadi, mungkin fasa bear market akan berlaku pada kuartal 3 ataupun kuartal 4 2022 sehingga tahun 2023. Dia akan buat selama setahun. Lepas itu adalah fasa consolidation dan sampai halving yang keempat pada tahun 2024. Kita lihat hujah yang keempat. Bila mana kita mencapai retest, ia menunjukkan kita berada dalam keadaan extremely bullish. Bila mana retest, dia akan melakukan breakout. Test, retest. Bila retest, dia akan naik. Turun bawah, retest, naik turun, retest, dan kita telah mengalami retest. Dah 4 retest dah siap. 1, 2, 3, 4. Selepas pada retest ini, kemungkinan besar if breakout, kita akan mencapai all time high yang ultimate. Jangka masa itulah fasa di mana kita kena bersiduk menjual kerana kita akan masuk dalam bear market. Dan kali ini bukan institusi yang masuk dalam game kripto, tetapi negara-negara besar yang tengah perang ekonomi yang akan mengambil kripto sebagai ruang untuk perang ekonomi di antara negara-negara lain. Retailer seperti saya dan anda semua, ini adalah peluang kita untuk janakan kewangan kita dan meningkatkan kita punya investment supaya kita boleh mengaut keuntungan yang besar dalam fasa yang terakhir ini, iaitu bullish yang terakhir, all time high ultimate yang terakhir. Alright, itu sahaja untuk hari ini Sembang Kripto, hala tuju kripto market. Nanti saya akan kongsikan pula apakah senario yang kedua. Alright, itu sahaja. Kita jumpa pada masa yang lain. Bye.